Okey geng, sambung projek Wira Gerhan aku ni. Seperti yang korang nampak kan, aku dah tukar rim color chrome yang memang cun teruk nak mampus weh. Jadi dia macam tak kena lah, grill depan ni masih guna yang standard punya kan. Ya geng, aku tahu korang dah tahu yang aku dah tukar grill apa kan. Jadi tengok ni, dia punya emblem pun dah cair weh. Sujud tukar grill yang baru geng. So untuk buka grill depan ni kan, aku potong je kabel tight yang ada geng. Biasalah tak ada clip kan. So inilah grill yang baru geng. Korang pun tahu dah aku pakai grill apa kan. Sini dapat sekali clip dia dan juga emblem dia. So aku ambil emblem yang hitam ni supaya tak ada nampak banyak sangat warna dekat kereta aku ni. Cantumkan dekat grill tu dengan menggunakan skru sahaja geng. Skru dekat belakang dia. Oh ya geng, ni emblem UK 1.8 kan. Aku beli ni sebab cantik tau dan masuk dekat Wira Gerhan ni. Saya tahu tu, ini dia geng. Mantap tak? Nampak clean je kan warna chrome ni. So lepas tu aku pasang lah dekat Wira Gerhan ni. Tapi aku perasan yang dia tak fit sangat tau. Bila tengok dekat kaki dia, yang bahagian kiri dan bahagian tengah boleh masuk tau, tetapi bahagian kanan tak boleh masuk weh. Ni kesan accident lah ni. Memang susah nak fit lah. So dekat sisi grill ni kan, tengok dia berlanggar dengan lampu tau. Ni boleh punca headlamp cala ni. So aku ambil hammer dan aku ketuk dekat kaki bawah tu. Bila tengok dengan mata kasar pun memang nampak dia lari sikit. Try fitting masih tak boleh. So aku ketuk lagi dan test. Kali ini dapat geng. Mantap. Next, untuk yang berlaga dekat lampu ni kan, aku tandakan dekat mana yang aku boleh potong. So lepas tu potonglah sikit. Potong dengan berhati-hati, takut terlajak ke apa kan. Kalau terlajak memang habis buruk lah weh. So guna pelayak untuk cabutkan yang potong tadi dan buat yang lagi sebelah pula. Mantap. Yang seterusnya aku try fitting balik. Okey, macam semua dia elok ni, fit elok ni. So aku haluskan bahagian yang aku potong tadi. Kikis je lah macam tu. Dan untuk grill ni kan, dia ada bagi sekali clip dia. Jadi pasal clip-clipnya ada dekat grill ni. Nice, macam tu geng. Pasangkan dekat Wira Gerhan ni, kena tolak je sampai klip tu berbunyi. Bila dah settle tu, kasih tutup bonet. Dan korang nampak tak tu, kesan aku potong supaya ada gap dekat situ, supaya lampu tu tak bergeser dengan grill. Dan lepas tu siap dah geng. Tak adalah aku nak tunjuk lebih-lebih pun. Korang pun tahu kan rupa bila dah pasang macam mana kan. So geng, jangan lupa follow aku untuk update seterusnya.